Wawasan Kemakmuran Bersama 2030 WKB 2030 dilancarkan Kerajaan Pakatan Harapan hari ini tidak akan mengetepikan hak dan masa depan Bumi Putera. Menurut Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad, WKB 2030 bermaksud masyarakat Bumi Putera tidak ditinggalkan dan perlu dibangunkan supaya lebih kompetitif serta boleh berdiri sama tinggi dan duduk sama rendah dengan etnik yang lain. Jelasnya keutamaan akan diberi kepada golongan miskin yang tidak mendapat bahagian mereka dalam kekayaan negara. Bagi penekanan untuk Bumi Putera, golongan yang akan diberi tumpuan ialah orang Melayu dan suku kaum di Sabah dan Sarawak. Menggunakan pendekatan yang berbeza, kerajaan akan tentukan hasil agihan yang saksama dan bukan pemberian peluang yang saksama. Dan kita dapati ramai daripada golongan miskin. Miskin kerana mereka tidak faham tentang mengurus keuangan, especially the very low income people in the villages. Mereka tidak tahu mengurus keuangan. Mereka anggap wang adalah satu alat untuk tukar dengan apa yang mereka nak, iaitu membeli. Tetapi wang sebagai modal kurang dipaham ataupun tidak dipaham sama sekali oleh golongan yang sekarang ini miskin. Justru itu kita akan ada satu usaha khusus untuk mengajar mereka sehingga mereka faham cara-cara menggunakan wang, cara-cara mengurus wang. Beliau bercakap dalam sidang media selepas melancarkan WKB 2030 di Ibu Negara. Tambah Tun Dr. Mahathir, kerajaan juga akan memperkenal perniagaan kecil yang boleh diurus oleh golongan miskin dan seterusnya mencapai hasil yang baik. Kumpulan-kumpulan sasaran berkaitan WKB 2030 ialah kumpulan B40, miskin tegar dan rentan ekonomi masyarakat dalam transisi ekonomi, masyarakat orang asli, Bumi Putera Sabah dan Sarawak, orang kurang upaya, belia, wanita, kanak-kanak dan warga emas.